Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang saya muliakan, tapi dulu sama-sama kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala pagi ini, di mana kita masih lagi diberi peluang, di mana kita dapat lagi berkumpul dan berada dalam rumah Allah. Sama-sama kita melihat dan bermuhasabah, tuan-tuan, amalan kita di hujung-hujung ni. Mudah-mudahan kita mendapat ampunan dari Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Dan mudah-mudahan kita ditempatkan bersama dengan orang-orang yang mendapat ampunan di akhirat nanti, insya-Allah, tuan-tuan. Pagi ni kita tengok satu tajuk yang sangat penting bagi kita, di mana Allah Subhanahu wa taala memberi satu keistimewaan, ya, satu hadiah, ya, untuk menghapuskan dosa-dosa kita. Ya, kita ni semua berdosa, tuan-tuan, ya. Tak tahulah, ya. Kita ni dia lahirkan, manusia ni orang kata tak sunyi daripada melakukan dosa, ya. Harap-harap tidak adalah dosa besar, ya. Harap-harap tidak adalah dosa besar. Ya, maka dosa-dosa kecil tu insya-Allah kita sama-sama menghapuskannya. Apa kata ulama tasawuf kita, tuan-tuan? Dosa-dosa kecil akan terhapus dengan kita membanyakkan membuat kebajikan dan ibadah. Ya, itu dalam bab tasawuf, ya. Menghapuskan dosa ataupun bertobat, ya. Menghapuskan dosa, bertobat, dosa besar, dosa kecil ada bezanya, tuan-tuan, ya. Jadi kata ulama kita, dosa kecil dia akan terhapus dengan sendirinya dengan kita banyak melakukan kebajikan dan ibadah. Ya. Tak heranlah, tuan-tuan, kalau orang-orang yang hampir dengan Allah, orang yang dekat dengan Allah, orang yang bersama dengan Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan, ya, mereka ni sentiasa melakukan, orang kata apa, zikir-zikir dan kebajikan dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan perkara-perkara yang baik yang boleh mendatangkan, orang kata, pahala dan sebagainya. Jadi maka di situlah dikatakan mereka ini sentiasa hampir dengan Allah. Jadi dosa-dosa kecil itu dengan sendirinya terhapus, terpadam, tuan-tuan, ya. InsyaAllah, tuan-tuan, ya. Cuba kita tengok pagi ini satu tajuk ataupun satu sifat yang sangat penting bagi kita, yakni sifat taubah, ya, taubat, bertobat. Bertobat cakaplah. Jadi bertobat ni salah satu daripada sifat taat batin, dipanggil taat batin, tuan-tuan, ya. Taat batin ada, taat zahir ada, ya. Batin bahagian dalaman. Batin ni asal perkataannya daripada batnun. Batnun ni perut. Apa yang di dalam perut, apa yang ada di dalam ni, ya. Batin, ya. Ini isim fa'il, ya. Isim fa'il, ya, yang di dalam perut ni, ya. Jadi apa yang ada di dalam ni, ya. Jadi maknanya penyakit-penyakit dalaman ni, ya, maknanya hendaklah kita, orang kata apa, hendaklah kita suci, dibersihkan, supaya amalan kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya Allah tu yang maha suci, hanya menerima amalan hamba-Nya yang suci saja. Kalau amalan kita, kalau kita ni dalaman kita ni kotor dengan takaburnya, dengan riaknya,
dengan apa tuan-tuan ya, dengan apa hasad dengkinya dan sebagainya kan. Jadi macam mana amalan kita nak diterima oleh Allah Subhanahu taala? Karena semuanya itu, apa kata ulama tasawuf, semuanya itu adalah najis, najis rohani, kata ulama tasawuf. Najis rohani kita kekalkan di dalam, ya, takaburnya, hasadnya, dengkinya, ya, riaknya, lagi apa tuan-tuan, termasuklah syarul ta'am, syarul kalam, yang 10 sifat mazmumah ya. Jadi kata ulama kita, Imam Ghazali juga menegaskan, selagi mana ada sifat-sifat tersebut, sifat-sifat tersebut ataupun najis rohani itu, maknanya kita sama juga dalam waktu yang sama kita beribadah, maka ibadah kita batal, ya, batal, tidak diterima. Ini kata Imam Ghazali tuan-tuan ya. Itu sangat penting bagi kita. Maknanya dalaman ni hendaklah kita bersih, kita buang, kita kikis, kita buang, kita kikis, kita suci, kita bersihkan ya. Bukan bersih dengan sabun tuan-tuan, bukan bersih nak dibersihkan dengan vape ke ataupun atau alat-alat ni yang dibeli kedai tu ya. Maka hendaklah kita bersihkan, kata Imam Ghazali, dengan membanyakkan berzikirullah, ingatkan Allah ya, ingatkan Allah banyak-banyak. Ini kata Imam Ghazali ya. Jadi insya-Allah dengan adanya kita mengingati Allah ya, apa namanya, sifat ni najis-najis rohani tadi insya-Allah akan terpadam ya, sikit demi sikit, sikit demi sikit tuan-tuan ya. Sampailah dia katakan apa namanya, najis rohani itu akan bersih, barulah dia katakan sesuai dengan amalan kita yang maha suci itu akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala insya-Allah tuan-tuan. Baik tuan-tuan ya. Jadi kumpulan-kumpulan taubat ni tuan-tuan, termasuklah dia katakan ya, apa namanya, takutkan Allah ya, zuhud, meninggalkan kesenangan dunia. Ini semua sifat-sifat yang terpuji tuan-tuan ya. Sabar, syukur, ikhlas, tawakal, mahabbah, redha, dan ingatkan mati. Ingatkan mati ya. Kita ni semua mati tuan-tuan ya. Tak tahulah, kekut ada yang tak nak mati, tak tahulah. Tak nak mati pun, mati akan ikut juga dia ya. Ya. Qul innal mautal ladzi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Katakanlah ya Muhammad, mati yang nak kamu larikan itu, fa innahu mulaqikum, dia akan menemui juga kamu. Surah Jumaah kan? Ya, katakanlah ya Muhammad, firman Allah, mati yang nak kamu larikan itu ni untuk kita lah kan. Yang nak kamu larikan itu, kena lari ke mana? Lari ke bukit, nak lari dalam gua, nak lari dalam hutan, nak lari ke mana? Fa innahu mulaqikum, maka ianya akan menemui juga kamu. Mati. Kullu nafsin za'iqatul maut, kita yang menyawa mati ya. Kullu nafsin za'iqatul maut ya. Itulah dalam bab ini tuan-tuan ya. Insya-Allah tuan-tuan ya. Apa hukum kita bertaubat tuan-tuan? Apa hukum kita bertaubat ni? Wajib. Bukannya sunat, wajib. Bukannya harus, wajib, kata ulama kita ya. Wa tubu ila Allah. Tu ayat Quran tu. Wa tubu ila Allah, bertaubatlah kamu ila Allah jami'an la'allakum tuflihun, mudah-mudahan kamu akan berjaya di sana besok. Ya, tu dia ya. Baik. Apa yang dimaksud dengan taubat ni tuan-tuan? Taubat ni apa? Taubat. Orang kata astagfirullahalazim. Ya, ya Allah ampunkanlah dosaku, dosa kami ramai-ramai. Taubat ni ialah menyesali akan perbuatan dosa. Kita melakukan dosa, ya, dosa kecil, dosa besar yang telah dikerjakan, dan berazam untuk tidak akan berbuat dosa lagi. Berazam kan? Dan seterusnya kembali ke jalan Allah. Ya, menyesal, meninggalkan. Ya, itu syarat taubat dosa besar kan? Meninggalkan dan menyesal dan berazam tidak akan melakukan lagi. Kalau ada hubungan dengan manusia, jumpa dia, minta maaf, pulangkan barang, lagi minta halal, contoh tekan ya. Ini syarat-syarat taubat dosa besar ya. Menyesal,
meninggalkan dan berazam tidak akan melakukan lagi dosa. Ya, kita ni semua berdosa tuan-tuan, ya. Dosa. Ya. Itulah dosa, itulah ada katakan apa yang dimaksudkan dosa ni apa perbuatan yang dilarang oleh Allah, ya, janganlah buat. Bila buat kita dapat dosa lah. Salah. Jadi hendaklah kita bertaubat, minta maaf, ya Allah. Tak buat lagi, ya Allah. Ya, tak buat lagi. Umpama menyesal, kita tinggalkan. Ya, mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa tujuan orang bertaubat ni tuan-tuan? Orang bertaubat ni apa tujuan? Dia kata tujuan orang bertaubat ni untuk mendekatkan diri kepada Allah. Untuk mendekatkan diri kepada Allah. Orang yang tidak bertaubat tak ingatkan Allah, tak ingatkan mati. Ini orang yang jauh dari Allah. Orang yang tidak bertaubat, orang yang jauh daripada Allah. Ya, dia sonok dengan dunia dia sajalah, tuan-tuan. Ya, dia sonok dengan dunia dia sajalah. Ini orang yang jauh dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi orang yang bertaubat ni tujuannya ialah untuk mendekatkan diri kepada Allah dengan menyembahkan taat setia yang ikhlas. Yang ikhlas, taat setia, taat apa yang disuruh Allah. Apa yang Allah SWT, Allah yang suruh, disuruh oleh Allah. Apa yang dilarang, ditegah oleh Allah, kita tinggalkanlah. Ya. Ya. Jadi kita kata dengan menyembahkan taat setia yang ikhlas kerana Allah Subhanahu taala. Ya, apa ketaatan kita, apa kebajikan kita buat, apa perkara-perkara yang kita buat, maknanya kerana Allah. Kerana Allah. Kerana Allah. Apa pun kerana Allah. Niat-niat kita, apa niat kamu? Aku nak berniat ini. Tengok ujung dia. Kenapa? Kerana orang ke? Kerana manusia ke? Kerana apa? Jadi kalau takkan apa? Kalau katakan bertaubat untuk menghapuskan dosa ni, maka hendaklah diakhiri dengan lillahi taala, kerana Allah, kerana Allah, kerana Allah. Ya. Dan dengan cara menurut segala suruhan Allah dan meninggalkan segala larangannya, itu dia. Ya, buat apa yang buat dan turut, menurut dia kata, ya, segala suruhan Allah dan meninggalkan segala larangannya. Ya, orang berdosa, ya. Kata ulama, kata orang berdosa ni mukanya tak bercahaya, tuan-tuan. Orang tak semayang mukanya tak bercahaya, cahaya iman, tidak ada sinaran. Ya. Kalau cakap bahasa kita ni tak ada manis muka dia. Tak berseri, orang kata berseri iman. Bukan berseri dengan orang kata cermin mata dia, bukan berseri dengan orang kata kalau perempuan bedak dan sebagainya, ginju, ya. Ini berseri dengan cahaya iman, ya. Kita nakkan cahaya iman dari Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, ya, itu daya. Jadi tujuan orang yang bertaubat ni, tuan-tuan, ialah untuk mendekatkan diri kepada Allah dengan menyembahkan taat setia yang ikhlas kerana Allah semata-mata. Ya, dan dengan cara menurut segala suruhan Allah dan meninggalkan segala larangannya. Itu tujuan yang bertaubat. Ya, mendekatkan diri, mendekatkan diri. Ya, kita ni jauh, kita dekatkan diri. Macam mana nak mendekatkan diri? Banyakkan kita bertaubat. Apakah kedudukan orang yang bertaubat itu di sisi Allah? Apakah kedudukan orang yang bertaubat itu di sisi Allah? Orang yang bertaubat itu dikasihi oleh Allah. Allah sayang, Allah kasih kita, orang yang bertaubat ni. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Banyak kan? Dalam TV ada, dalam WhatsApp ada, di mana kan? Banyak kita beristighfar. Banyakkah kita beristighfar? Lepas sembahyang pun kita astagfirullahalazim, astagfirullahalazim 3 kali kan, sekurang-kurangnya kan. Mudah-mudahan diampuni Allah dosa kita. Ya, jadi ini orang yang banyak bertaubat atau yang banyak beristighfar, maknanya Allah SWT sayang. Allah sayang kepada mereka ini, tuan-tuan, ya, dikasihi oleh Allah. Seperti firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Baqarah, suratul Baqarah ayat 222 yang berbunyi innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Ya, bahwasanya Allah kasih akan orang yang bertaubat. Siapa yang bertaubat, Allah kasih. Apa taubat tadi? Meninggalkan, menyesal, berazam tidak akan melakukan lagi. Kalau ada berhutang,
terkata dan sebagainya, jumpa orang tu minta maaf. Ya, minta maaf. Ini dah cara kita bertaubat, ya. Yang dianjurkan oleh ulama kita, ya. Bahawasanya Allah kasih akan orang yang bertaubat dan Allah kasih akan orang yang mensucikan dirinya daripada berdosa. Sebab apa bertaubat? Sebab dosanya. Kerana dosa kita ni banyak orang salah, ya. Salah, ya. Dosa, ya. Jadi maknanya orang yang bertaubat ni adalah orang yang dikasihi oleh Allah. Mereka inilah orang yang menyucikan dirinya daripada dosa. Ya. Apa dosa tadi? Kata ulama, itulah dosa yang dimasukkan najis rohani tadi. Ya, kita suci dia, bersihkan. Ya, bersihkan dosa apa ni, najis rohani tadi. Apa sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam perkara ini? At-taibu habibullah. Ya, at-taibu minaz zambi kaman la zamba lahu. Yang bermaksud orang yang bertobat ialah kekasih Allah. Nabi kita kekasih Allah. Ya Rasulullah, ya Nabiullah, ya Habibullah. Habib, kekasih, kan? Kita boleh juga kekasih Allah. Ya, dengan kita banyakkan bertaubat. Jadi orang yang bertaubat, at-taibu habibullah. Mereka ini adalah kekasih Allah. Allah dah kasih kita macam mana. Mak ayah kasih kepada kita, orang kasih kepada kita, manusia kasih kita, sayang kita, kan? Dengan apa? Dengan perangai kita, kerja buat kita yang baik, yang disukainya dan sebagainya, buat apa yang disuruh dan tinggalkan apa yang dilarangnya. Orang sayang kat kita lah. Sayanglah, kan? Ini benda yang suruh tak buat. Ya, yang tak buat yang tak buat dah, jangan dibuat pula, kan? Jadi itu yang mendatangkan dosa tu di sisi Allah, kan? Orang yang bertobat ialah kekasih Allah, dan orang yang bertobat daripada dosa dan tobatnya itu diterima oleh Allah, mudah-mudahan ialah seperti orang yang tidak ada berdosa. Clear? Orang tak ada berdosa, pergilah dia dengan husnul khatimah, dalam keadaan senyum. Ya. Orang yang tak boleh berdosa ni, tuan-tuan, orang yang beramal ni, orang yang banyak, orang yang hampir dengan Allah, orang yang dekat dengan Allah ni, kita faham, tuan-tuan, kalau dia pergi pun dengan keadaan husnul, dalam keadaan husnul khatimah. Itulah yang nak kita tunggu-tunggu, yang nak kita cari, tuan-tuan. Ya, apa tanda-tandanya? Itulah sebahagian daripadanya dia pergi dalam keadaan senyum, bersih muka dia, tuan-tuan, ya. Macam-macam lah Allah SWT beri orang kata kelebihan daripada dia. Ini orang yang sepanjang hidupnya sentiasa mendekati Allah SWT, bersama dengan Allah SWT. Ya. Jadi orang yang berdosa ni diibaratkanlah, kita ni kata ulama tasawuf, tuan-tuan, anak dengan ayah, anak dengan mak. Anak dengan mak. Anak kecil nak susu, mak nak susu. Nak baju, mak nak baju. Nak minum, mak mengadu kat mak. Apa pun mengadu kat mak. Ya, apa lagi, ya. Jadi maknanya kalau kita ni sebagai hamba Allah SWT, ke mana kita mengadu? Ya, mengadulah kita kepada Allah. Itulah tempat kita, segala-galanya kita daripada Dia, dan kita juga kembali kepada Dia. Ya, kita dalam keadaan kesempitan rezeki, kesempitan hidup, sakit ke dan sebagainya, apa pun kita mengadulah kepada Allah. Diibaratkan anak, apa pun dia hendak mengadu kepada mak dia. Itu kata ulama tasawuf kita, ya, diumpamakan begitulah, ya. Baik, ya. Jadi orang yang bertobat daripada dosa dan tobatnya itu diterima oleh Allah ialah seperti orang yang tidak ada berdosa. Maksudnya Allah telah mengampunkan dosanya yang telah lalu, ya, yang terdahulu. Aduh dah.
Itulah satu senjata, satu keistimewaan yang dimaksudkan tadi Allah beri pada kita, salah satu pada sifat mahmudah yang terpuji, di mana kita ni tidak, di mana kita ni orang kata tidak sunyi, orang kata melakukan dosa, salah, silap, orang kata sengaja, tak sengaja, ya, maka Allah SWT sediakan satu keistimewaan, apa dia? Taubat. Kamu buat dosa, bertaubatlah. Ya, umpama katakanlah, ya, dari mana Allah akan ampunkan kita. Ya, taubat ni merupakan satu sifat, satu perkara yang istimewa Allah beri pada kita, ya, untuk menghapuskan, orang kata membersihkan dosa-dosa, salah silap kita dengan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa hukum bertaubat? Apa hukum bertaubat? Bertaubat adalah wajib atas tiap-tiap orang yang mengerjakan maksiat. Bertaubat ni wajib. Banyak ada orang mengerjakan maksiat. Banyak, ya. Kita pun banyak buat maksiat kan. Cuma kita tak sedari kan. Sengaja ke tak sengaja kan. Ya. Jadi wajib kita bertaubat. Ya. Adalah wajib atas tiap-tiap orang yang mengerjakan maksiat. Bila tidak maksiat itu dilakukan, maka akan mendatangkan dosa, ya, dosa menanggung najis rohani. Kata ulama tasawuf kita, maka hendaklah kita bersihkan dengan taubat, bertaubat, berzikir, minta maaf, ya Allah, tinggalkan, menyesal, lagi apa, ya, menyesal, dia berazam tak buat lagi, ya Allah, tak buat lagi, untuk selama-lamanya, bukan untuk seminggu, bukan untuk sebulan. Minta taubat, ya Allah, kan, sebulan je, bulan depan aku buat lagi. Maunya? Tak mahu kan. Untuk selama-lamanya, dia kata, ya. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nur ayat 31 yang berbunyi, wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Yang bermaksud, dan bertobatlah sekaliannya kepada Allah, wahai orang mukmin, bertobatlah kamu, wajib bertobat, mudah-mudahan kamu mendapat kemenangan dan kebahagiaan. Inilah satu kelebihan kita orang yang beriman, tuan-tuan. Apa-apa pun kita kembali kepada Allah. Bagaimana orang kafir, tuan-tuan, ke mana dia nak bertobat kalau tak ada iman? Mula dia tak percaya, tidak ada keyakinan, orang kata ke mana dia nak bertobat? Kalau dia buat salah dan sebagainya lah, pada Tuhan dia lah, ya. Apakah Tuhan dia diterima oleh Allah? Tak, ya. Itu dah. Kita alhamdulillah bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala, kita ni mana Allah Subhanahu wa taala pilih kita ni sebagai orang yang beriman kepada Allah, ya. Dan apa-apa pun kita kembalilah, mengadulah kepada Allah, ya, mintalah kepada Allah, ya. Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun. Bertobatlah sekalian kepada Allah, wahai orang-orang mukmin. Ya, mudah-mudahan, ya, la'allakum tuflihun. Ya, mudah-mudahan kamu mendapat kemenangan dan kebahagiaan. Kita harap nun di sana di padang mahsyar besok, tuan-tuan. Allah, tak tahulah, kalau kita bayangkan daripada dalam kubur lagi dah. Ya, kita masukkan dalam liang lahat kubur kita ni, Allah, siapa dia kawan kita, abang kita, kejiran kita dan sebagainya. Satu hari besok kita pula, ya, dalam kubur. Sebab kita ni ada mempunyai 4 alam, tuan-tuan. Alam yang paling berbahaya, paling panjang, paling orang kata ada yang banyak yang akan dikira oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yang dihisap ialah alam yang kedua. Yang pertama alam kandungan dia panggil, tuan-tuan, ya. Alam kandungan ni ketika kita dalam perut ibu kita tak tahu apa kan. Itu masa-masa penetapan Allah Subhanahu Wa Taala, umur kamu, rezeki kamu, ajal kamu dan sebagainya, bahagia ke tidak ke. Itu mana dalam kandungan. Itu dipanggil apa namanya, alam kandungan. Dan alam yang kedua inilah yang panjang, tuan-tuan. Berapa tahun kita hidup dalam dunia ni? Ya, 60 tahun, 70 tahun, dikira baik buruk amalan kita, tuan-tuan. Inilah amalan dalam alam, daripada alam tu, alam dunia inilah maknanya kita di sana besok ke syurga ataupun ke neraka, tuan-tuan.
Ya, alam kandungan tak ada. Ya. Dan alam yang ketiga, alam barzah ataupun alam kubur lah. Alam barzah kan. Itu tempat mula-mula lah. Dia katakan peringkat awal akhirat, dia katakan peringkat awal akhirat kita, hari akhirat, ya, di alam kubur lah. Kemudian barulah pergi kepada alam akhirat. Ya, alam kandungan, alam dunia, alam kubur atau alam barzah dan alam akhirat, tuan-tuan. Ini 4 alam, tuan-tuan, ya. Jadi mana semuanya ini, maknanya di sana besok kita akan berhadapan dengan Allah. Allah yang menjadi hakim yang menghakimkan segala-galanya. Bertanya apa yang kita buat sepanjang hidup kita, tuan-tuan. Tidak ketinggalan, ya. Ya, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Kecil besar kerja buat kamu masa hidup, maka akan diperlihatkan di sana besok, tuan-tuan. Baik. Dan bertobatlah sekalian kepada Allah, wahai orang-orang mukmin, mudah-mudahan kamu mendapat kemenangan dan kebahagiaan. Ya Allah, tuan-tuan. Kau ingatkan mati, tuan-tuan, ya. Inilah persiapan kita, tuan-tuan. Ya, sama-sama kita akhir-akhir ini, tuan-tuan, tak tahu lagi lah orang kata bagaimana amalan kita bersama dengan muka nangkir tu dalam kubur lagi, tuan-tuan. Ya. Apakah yang selalunya mendorongkan supaya seorang itu bertobat? Apakah yang selalunya mendorong supaya seorang itu bertobat? Dia kata, yang selalunya mendorongkan supaya seorang itu bertobat kepada Allah ada beberapa perkara. Ya, ia telah insaf bahawa maksiat dan dosa itu akan mendatangkan kecelakaan dan kebinasaan. Jadi mana dia bertobat? Dia selalunya, biasanya dia buat maksiat, dia buat perkara-perkara yang dosa, membuat perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan sebagainya, dan fikir-fikir. Dia berfikir juga sebab ada akal kan. Sebab kita manusia ni ada akal, binatang tak ada akal. Ya, dia ada nafsu, dan malaikat ada akal, tak ada nafsu pula. Kita ni ada dua, ada akal, ada nafsu. Fikir. Ya, betul juga. Aku buat maksiat dosa ni. Dia tahu. Dia lagi pandai pada kita. Ya. Dia lagi lebih ilmu dia dengan kita kan. Aku buat ni maksiat ni, berdosa ni. Jadi dia fikir. Ya. Itu dikatakan ia telah insaf. Bila fikir itu, maksiat ni, kerja buat tak elok ni dan sebagainya ni akan membawa kepada dosa dan kecelakaan dan kebinasaan di sana besok. Jadi dia bertobat. Satu daripadanya yang mendorongkan dia bertobat. Ya. Itu gunakan akal. Afala taqilun? Apa kamu tidak ada gunakan akal kamu? Ya, akal ada tak gunakan, jangan letak lutut di lutut aja kata orang tua. Ya, yang akal diletak lutut di kepala lutut kata orang tua kan. Jadi akal gunakan di kepala kan. Dan yang kedua yang dikatakan yang mendorongkan dia, tuan-tuan, ialah dia telah insaf bahawa azab Allah itu sangat berat dan sangatlah pedih, dan ia tidak tertanggung akan azabnya. Tadi dia bila fikir-fikir yang pertama tadi, ini semuanya akan mendatangkan kecelakaan, ada mendatangkan kebinasaan di sana besok. Ya, untuk diri dia lah, sekiranya dia meneruskan maksiat dan kerja-kerja dosa itu. Jadi dia insaf dan bertobat. Dan yang kedua ni, dia terfikir pula azab. Bagaimana azab Allah di sana besok. Daripada dalam kubur lagi dah. Contoh katakan orang tak sembahyang dan sebagainya kan, sangatlah pedih dia kata, dan sangatlah berat, tidak tertanggung akan azab itu, tidak tertanggung. Ya, azab Allah kan. Jadi fikir-fikir dia, orang kata, maka dia pun bertobat. Itu salah satu daripada mendorongkan dia bertobat, tuan-tuan. Ya, azab Allah. Ya, kadang-kadang api ada dalam kubur, berasap. Macam-macam dah, ular dah menunggu kita, tuan-tuan. Himpitan kubur, tanah menunggu kita. Lagi apa? Macam-macam kan. Jadi ini semuanya dia tidak akan tertanggung. Apa lagi di neraka besok, tuan-tuan. Ya, di padang mahsyar dan di neraka.
Dan semuanya ni dia tidak tertanggung. Jadi dia insaf dan dia kembali kepada Allah dan dia bertaubat. Dan seterusnya dia kata yang menginsafkan diri dia ataupun yang mendorongkan dia bertaubat, ia telah insaf. Dia kata bahawa ia adalah manusia yang sangat lemah. Lemah, kita lemah, kuat ke? Mana mencari kuat pun sampai bila kan? Ya. Dan tidak mempunyai sebarang kekuatan atau kuasa untuk menolak azab Allah. Dia tahu kita dia lemah apa dah. Kan manusia ni dibaratkan daripada rendah naik ke atas turun balik. Ya, daripada budak naik ke atas dewasa, kemudian turun kepada tua. Dan orang tu sampai masa kita pun pergi. Ya, ibarat itulah ya. Semua kita macam itu. Ya. Jadi kita ni lemah. Ya. Dan tidak mempunyai sebarang kekuatan nak melawan api itu, api neraka Allah. Ya. Nak melawan orang kata azab Allah dalam kubur. Nak melawan segala azab-azab Allah. Boleh. Mampu tak kuasa kan. Jadi tidak ada mempunyai sebarang kekuatan atau kuasa untuk menolak azab Allah di sana besok. Dia fikir dia, ini hanya akan membawa kecelakaanku dan akan membawa kebinasaanku. Aku tak tertanggung, kata dia. Tak mampu aku nak melawan ini azab Allah ni kan. Aku lemah. Dan dia hisap-hisap dan dia kembali kata kepada Allah. Dan itulah satu beberapa pendorong-pendorong yang mendorongkan dia dia bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ni. Jadi kalau akal kita ni kalau tak ada didorongkan kepada perkara-perkara tersebut, maka kita akan hanyut terus dengan dunia dia, dengan keseronokan dia, dengan orang kata dengan pekik beriau dia, orang kata ya, terus ya, kalau dia tak gunakan akal dia. Ilmu ada, semua tahu ya, tapi kenapa tak kembali kepada Allah? Jadi selama mana dia tidak kembali kepada Allah, itulah dunia dia, dan itulah maknanya dia berada dalam, orang kata, dalam maksiat dan dalam, orang kata, dalam kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, itu dia. Apa syarat-syarat taubat? Syarat bertaubat. Tadi sebutkan. Syarat bertaubat itu ada 3 perkara. Yang pertama, hendaklah ia meninggalkan perbuatan maksiat dan perbuatan dosanya. Tinggalkan. Ya, tinggal. Jangan teruskan. Kita dah tua, dah 80, 90, masih lagi orang kata apa? Meneruskan maksiat, meneruskan kerja-kerja dosa ni. Tinggalkan. Allah bagi orang tahu umur panjang dan badan sihat, Allah bagi peluang lagi tuan-tuan. Ya, kita ni kata ulama ya, kita ni umur yang panjang ni, umur berapa katakan 80, contohlah tekan 70 katakan, sihat alhamdulillah ya. Tapi apa pekerjaan dia? Ya, kalau dia katakan mendekati Allah sentiasa, dia semayang, taat pada Allah, ke masjid, baca Quran dan sebagainya, alhamdulillah. Ini yang menyimpang ni, yang jauh dengan Allah ni, ya, yang jauh dengan Allah. Maka Allah bagi peluang ke dia, cuba untuk mendapatkan dia supaya dapat dia mendekati Allah. Ya, umur panjang Allah bagi, maknanya bagi peluang dia kembali kepada Allah. Bertobatlah kamu, tinggalkan, menyesallah kamu. Ya, berazamlah kamu tidak akan melakukan untuk selama-lamanya. Ya, Allah bagi peluang. Umur yang panjang kita ni tuan-tuan, alhamdulillah. Ya, itulah sangat rugi tuan-tuan. Sangat rugi tuan-tuan kita tengok ya, setengah-setengah manusia kita lah orang Islam ni, bila Allah bagi panjang umur, maknanya bagi makin menjadi, orang kata. Makin panjang umur makin menjadi kerja-kerja tak elok, kerja yang derhaka, kerja maksiat itu tuan-tuan ya. Maka alangkah ruginya kita di sana besok tuan-tuan ya. Itulah tuan-tuan, sama-sama kita gunakan akal kita, sama-sama kita kembali kepada Allah tuan-tuan. Mudah-mudahan kita mendapat ampunan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Hendaklah ia meninggalkan perbuatan maksiat dan perbuatan dosa, itu satu. Dan yang keduanya, hendaklah ia menyesali
menyesali dirinya kerana telah melakukan perbuatan-perbuatan maksiat dan perbuatan dosa itu, meninggalkan dan menyesal, tuan-tuan, ya. Yang ketiga, hendaklah ia berazam dengan bersungguh-sungguh bahawa ia tidak akan kembali lagi melakukan perbuatan maksiat dan perbuatan dosa itu untuk selama-lamanya. Bukan untuk sebulan, bukan untuk setahun. Aku tahun ni aku tak buat dosa lah. Aku tak nak buat maksiat lah. Tapi tahun depan aku nak mula balik. Mau betul? Tak maulah kan. Ada pula ada bagi masa pula kan. Dia ada berjanji kata tahun depan dia nak buat balik kata dia. Jadi orang yang betul-betul bertobat ni itulah maknanya dia menyesal dan apa tadi, meninggal menyesal dan berazam ni untuk selama-lamanya tidak akan melakukan lagi. Jika dosanya itu diantaranya sesama manusia, dia berhutang ke, dia mengumpat lah, umpama terkata ke, menyindir ke dan sebagainya lah, ya, umpama katakan, ya, maka hendaklah ditambah syarat keempat, iaitu ia hendaklah mengembalikan hak orang yang dizalimi, hak orang yang dizaliminya, atau ia minta halal, minta maaf perkara yang berkenaan. Ya, tidak tak lepas, ya, tu dia, ya, selagi tak dimaafkan, ya, ini bukan senang nak minta maaf, tuan-tuan, ya, dulu terkata dan sebagainya, ya, mengumpat dan sebagainya, siapa tak marah kan, selama-lamanya aku tak akan aku ampunkan, tak aku maafkan, sampai gitu, ya, jadi itulah. Ini perkara-perkara yang kita kena elakkanlah, ya. Jadi yang keempat ni, hendaklah ia mengembalikan hak orang yang dizaliminya atau ia minta halalkan perkara yang berkenaan. Taubat, ya. Selepas dia meninggalkan apa tadi, menyesal, ya, dan berazam, ya. Kemudian yang keempatnya, kalau ada apa namanya, dosanya sesama manusia, hendaklah dia berjumpa dengan manusia itu, minta maaf, kembalikan apa yang kita ambil, contohnya katakan, ya. Jadi insya-Allah kita pergi dalam keadaan bersih, tuan-tuan, ya. Kalau tidak kita menanggung dosa berguni-guni, berkarung-karung, berbukit-bukit, kata orang, ya, membawa dosa ke akhirat besok, tuan-tuan, ya. Apa yang dimaksudkan dosa? Dosa itu apa? Apa dosa? Buat maksiat dosa. Dosa itu apa? Jadi dia kata sini, dosa ialah perbuatan yang bertentangan, dengan hukum Allah. Allah buat, jangan tak buat. Jangan buat, kamu buat, itu bertentangan lah, ya. Jadi yang bertentangan, perbuatan yang bertentangan dengan hukum Allah, dan perbuatan itu menjadikan pembuatnya jauh dari rahmat Allah, dan sebaliknya hampir kepada azab Allah, ya. Jadi orang yang membuat dosa ni, yang dimaksudkan ialah dia menentang, dia melawan arus. Melawan arus ni, dia kira melawan arus lah, bertentangan dengan hukum Allah, ya. Dan perbuatan ini menjadikan pembuatnya jauh rahmat, jauh daripada rahmat ni, belas kasihan. Rahmatnya belas kasihan. Kita ni kalau tidak ada belas kasihan Allah, tak tahulah, ya. Jadi orang yang tidak ada mendapat belas kasihan ni ataupun rahmat ni adalah orang yang jauh dari Allah Subhanahu Wa Taala, yang banyak melakukan dosa, yang banyak melakukan maksiat dan sebagainya, tuan-tuan, ya. Jadi kita nak dapat rahmat, orang kata belas kasihan Allah, ya, banyaklah kita, maknanya banyaklah kita bertobat tadi. Jadi orang yang melakukan perbuatan yang bertentangan dengan hukum Allah ni, dan perbuatan itu menjadikan pembuatnya jauh daripada Allah, dan sebaliknya hampir kepada azab Allah, ya. Orang yang melakukan dosa ni, dosa ni tak nampak, ya. Dapat dipegang ke, dilihat ke, berapa banyaknya terkumpul, umpama katakan, ya, senang sikit kan, ya, ini tak nampak. Maka ini semuanya
kembali kepada keyakinan kita, keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan janji-janji Allah Subhanahu Wa Taala. Terbagi kepada berapa dosa itu? Dosa itu terbagi kepada dua. Satu dosa kecil dan dosa besar. Ada dosa kecil, ada dosa besar, tuan-tuan. Ya, dosa kecil. Jadi kata ulama ni, tuan-tuan, apa yang dimaksudkan dengan dosa kecil dia? Dosa kecil daripada mata, dosa kecil daripada telinga, dosa kecil daripada kaki, anggota badan itu kan yang selalunya kita melakukan dosa kecil, ya. Jadi dia kata sini, bagi mereka yang melakukan dosa-dosa kecil, ya, ialah dosa yang tidak berkehendakkan kepada bertaubat. Kata ulama tasawuf kata, ya, dosa yang tidak berkehendakkan kepada bertaubat untuk diampunkan. Ya, bahkan dosa itu boleh diampunkan oleh Allah dengan membanyakkan amal ibadah dan membanyakkan berbuat amal kebajikan sebagaimana yang disebut tadilah, ya. Banyakkan berzikir, banyakkan baca Quran, banyakkan berselawat, banyakkan orang kata buat baik-baik dengan jiran, lagi apa, ya, dan sebagainya, umpama katakan, ya, tolong menolong dalam masyarakat, ya, menunjukkan adab, sopan santun kita, cakap lemah lembut, macam-macam lah, ya, kebaikan kan. Dan begitu juga ketaatan, ya, ketaatan selain pada yang wajib, umpama tekan melakukan perkara-perkara yang sunat, umpama tekan tadi kan. Jadi dengan banyaknya dia ni katakan amal ibadah dan membanyakkan buat amal kebajikan, maka dosa-dosa kecilnya akan terhapus dengan sendirinya, tidak perlu kita bertaubat. Kalau nak bertaubat boleh, ya. Tapi kata ulama, dengan kita berzikir, baca Quran, berselawat, umpama katakan macam-macam lah kebajikan, insya-Allah dosa-dosa kecil kita akan terhapus, tuan-tuan, ya. Itu dia. Kemudian dosa besar pula, tuan-tuan. Apa yang dimaksudkan dosa besar? Dosa besar ialah dosa yang tidak akan diampunkan oleh Allah kecuali dengan cara bertaubat menurut syarat-syaratnya. Ya, menurut syarat-syaratnya kan. Ya. Ya. Betul, ya. Dosa besar ialah dosa yang tidak akan diampunkan oleh Allah kecuali dengan cara bertaubat menurut syaratnya. Dan dosa besar terbagi kepada dua. Dosa besar ada dua. Ya, kita melakukan dosa besar ni dua. Kadang-kadang kita tak sedari. Dosa kepada Allah semata-mata, dan satu lagi dosa kepada Allah dan dosa kepada manusia, sesama manusia. Satu dosa direct antara kita dengan Allah saja. Ya, dan satu lagi dosa yang ada hubungan dengan manusia. Ya, itu dia. Ya. Apa yang dimaksudkan dengan dosa besar dengan Allah? Dosa besar dengan Allah ni apa dia? Dosa besar dengan Allah ni. Dia tidak ada hubungan dengan manusia. Dosa besar kepada Allah semata-mata itu terbagi kepada dua juga. Dosa besar pada Allah, ya, terbagi pada dua. Satu, dosa kerana mengerjakan perkara yang haram, tak ada kena dengan manusia kan. Minum arak, berjudi, berzina, makan babi, dia kata, makan suap, riba, ini antara kita dengan Allah saja. Tidak ada kena-mengena dengan manusia. Ya. Itu dikatakan, maknanya dosa kerana mengerjakan perkara yang haram. Allah kata jangan minum, haram. Jangan minum, berjudi, berzina, makan babi, makan suap, makan riba dan sebagainya. Maka dosa seperti ini diampunkan oleh Allah dengan cara bertobat menurut syarat-syaratnya. Ya, ada syaratnya. Itulah kembali kepada yang tiga tadilah. Ya. Itu satu dosa kita dengan Allah. Kemudian dosa kerana meninggalkan perkara yang wajib. Dosa kita dengan Allah yang kedua. Satu, dosa melakukan perkara yang haram. Dan satu lagi, dosa meninggalkan perkara yang wajib. Meninggalkan perkara yang wajib. Dosa besar.
Semayang, meninggalkan semayang, meninggalkan puasa Ramadan, dan perkara-perkara yang wajib lah, buat zakat ke dan sebagainya, umpama katakan, ya, jadi semuanya ni dia katakan dosa yang meninggalkan perkara yang wajib. Tadi dosa melakukan perkara yang haram, satu dosa yang meninggalkan perkara yang wajib. Hati dosa kita dengan Allah, ya. Ya, maka dosa seperti ini diampunkan oleh Allah dengan cara seperti berikut juga. Hendaklah diqada terlebih dahulu perkara yang wajib yang ditinggalkan itu. Tinggal sembahyang, aku nak qada. Ya. Aku lama tak sembahyang ni, kata dah. Yelah, sejak pada kecil banyak tinggal, kata. Jadi aku bertobat lah, dia kata. Aku bertobat, aku takkan tinggalkan lagi, kata. Dia terus bertobat. Bukan bertobat dulu, disuruh qada dulu. Selesaikan dulu. Hutang-hutang ni siapa nak bayar? Ya. Yes, hutang-hutang ni siapa nak bayar? Ya. Jadi katakan, ya, sebulan dikatakan, bulan lah. Katakan sebulan dia tak sembahyang, umpama katakan, ya, jadi katalah sebulan. Jadi kata ulama kita, cara mengadai yang sebulan ni, yang mudahnya, maknanya boleh kita lakukan qadaan itu selepas tiap-tiap sembahyang fardu. Ya, contoh katakan, ya, sembahyang subuh katakan, ya, atau lepas sembahyang zuhur, buat sembahyang zuhur yang sama atas qadaan. Ya, itu kata ulama kita. Maka cukup setahun, mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan. Ya, jangan kita terus taubat saja. Aku bertaubat. Ya, tapi qada dia tak buat. Habis itu juga puasa. Ya, sembahyang ke, puasa ke, perkara-perkara yang katakan merupakan hutang. Ya, selesaikan hutang dulu. Ya, baru kita qada. Jadi katanya sini, ya, hendaklah dia qada dahulu perkara yang wajib ditinggalkan. Sesudah itu barulah kita bertaubat, dia kata, ya. Itu dia. Apa yang dimaksudkan dengan dosa besar kepada Allah dan dosa besar kepada sesama manusia? Ya, dosa besar kepada Allah dan dosa besar kepada sesama manusia itu ialah kerana melanggar perintah Allah yang ada hubungannya dengan sesama manusia. Dosa ini tidak akan diampuni oleh Allah dengan cara bertobat semata-mata. Takkan bertobat oleh dia berhutang, dia terkata, lagi apa, ya, takkan bertobat, aku bertobat, tak buat lagi. Tapi dia tak jumpa, dia tak minta maaf, dia tak minta maaf, dia tak mengembalikan barang yang dicurikannya. Nah, orang tu bahkan hendaklah terlebih dahulu hak orang itu dikembalikan atau minta supaya dihalalkan. Perkara itu adalah diterangkan seperti berikut. Itulah, ya. Jadi kita kalau ada dengan hubungan manusia, jangan cakap bertaubat saja. Selesaikan dulu. Kalau terambil, pulangkan balik. Kalau berhutang, selesaikan dulu. Ya, lagi apa? Kalau terkata, minta maaf lah dan sebagainya lah, ya. Itu sebagian daripada cara-cara kita bertaubat, tuan-tuan, ya. InsyaAllah, tuan-tuan, ya. Itulah yang dapat saya sampaikan pagi ini, tuan-tuan. Mudah-mudahan, ya, kita ni masing-masing banyak dosa, tuan-tuan, ya. Dosa besar, dosa kecil. Harap-harap tak adalah dosa besar, ya. Harap-harap tak adalah dosa besar. Jadi kalau sekiranya ada, maka sama-samalah kita. Jangan kita tangguh-tangguh lagi, orang kata. Jangan kita tunggu-tunggu lagi, orang kata. Kembalilah kita kepada Allah dengan kita, apa tadi, ya, dengan kita menyesal, meninggal dan berazam tidak akan buat lagi. Dan kalau ada dengan sama manusia, kita kembalikanlah barang dia, minta halal dan minta maaf, ya, dan sebagainya, tuan-tuan. Jadi mudah-mudahan kita dalam keadaan bersih. Bila kita bersih daripada dosa, maknanya kita, amalan kita diterima oleh Allah. Jadi kalau kita berhutang semayang, berhutang puasa, buat kata tadi, tuan-tuan, ya, kita kena qada dulu. Ya, kita kena qada dulu, kata ulama kita, ya. Kena qada dulu, barulah kita bertaubat. Jangan bertaubat dulu, ya, sebab hutang tu siapa nak bayar? Ya. Hutang tu tak hutang, kan.
Orang kata hutang tetap hutang. Jadi kita selesaikan hutang dia dulu, barulah kita bertobat. InsyaAllah mudah-mudahan tuan-tuan, pagi ini apa yang kita sampaikan ada manfaatnya pada kita sama-sama. InsyaAllah mudah-mudahan Allah akan memberi ampunan kita dan sama-samalah kita kembali Allah Subhanahu Wa Taala, mendekati Allah. Mendekati Allah macam mana tadi, kita banyakkan mengingati Allah, banyakkan kita berzikir dan sebagainya, dan bertaubatlah kita kepada Allah. Artinya orang ini mendekati Allah, ya. Janganlah kita leka dengan apa orang kata apa, dengan keduniaan kita, orang kata sebagainya. Ini orang yang jauh, orang yang jauh daripada Allah, orang yang jauh daripada rahmat Allah. Ya, dia katakan tuan-tuan, ya, kita nakkan rahmat Allah, belas kasihan Allah SWT, maka banyaklah kita bertaubat, banyaklah kita beristighfar, banyaklah kita mendekati diri kita dengan mengerjakan ibadah-ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu alam tuan-tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim.